就是你，个路个听个你看。 Hi Noah， 喂，Delhi Zoo， 哪米哈哈 ？OK， let's go， 看了。Let's go to the zoo。 Zoo bus akan cuang nih. What a bird, little guy, black buck. Long tail macaw ke koyam he. Ini ni ya. Ia balas lagi kian aja. Sure, tak show nom ni show. Long tail macaw. Yes. Hey, Eno. Hello, bro. Hey, hey. Hello, bro. Reindeer, ni so bete. Reindeer. Rhinoceros. Bear. Rhinoceros. One rhino, one, two, one, two. Hehe, marsh crocodile. Masih, om lo ni he. Ini muto. Rhino de. Ani. Lion. Monkey de. Lion mukan tinggi kau pak. Tadi orang nak mulai cakap kami. Wow, bamboo tree he buat apa lian ven lo. Kau mahu retoi. Hei mo. Welcome to the zoo. Oh. Nah, ini pensel mem. Indian elephant ni so halian mem mesin. Kau tahu dong mem? Kau cipta mem. Kau apa dia mem? Elephant kan muka. Left a white tiger, the jaguar. Noah, let's go. Wow. Ikan kan mukim tem, ilu ngoi tem. Ilu ngoi cep. Tapi wai cung kat lak, wai cung kat lalai. Kita akan bereng, bereng tiu. Ikan kan semua kan ho, ho tong. Molang kadon. Eh molang. Eh molang lanceng. Toys kan leidon. Wah.